chichi, se va chichi, ¿dónde? Dẹp nhé hắn. Dẹp nhé, chết đây nhé, chết đây nhé. Okey, sangkat pecah, kita boleh tengok saya sangkat pecah. Okey. Okey dah. Belum lagi, okey. Okay. Pasal tali, pasal tali, pasal tali. Woi, jenah. Hei, naik lah. Naik lagi, naik lagi, naik lagi. Jenah apa? Belah sana. Jaga, jaga, jaga. Buka, buka, buka. Weh, jenah lagi. Nak tanda? Jenah lagi, dia ikut jenah lah. Jenah, dia ikut lah. Dia belah tu juga kot. Balik, pam, pam, pam. Dia buat tanda pun lah. Balik, dia tanya pun dia tanya. Banyak pam tu apa dia? Ha, ha, ha. Dia tanya, masih nak pam, dia nak pam tak ada. Tali lagi. Tali ke ikan? Tak, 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 tak. Salah dah. Ni, ni, ni boleh, Syam. Syam. Syam, macam hotel lah ni. Hotel masih apa bisa ni. Hotel tinjau apa? Tinjau sikit, tekong, tekong, tinjau sikit. Tu tekong mana lah. Kau naik lah, tekong Pak Hashim. Oh dia, dia, dia ambil ikut umat. Haa, dia ambil ikut umat lah apa. Hari kami lah tu. Ha? Haa. Ikan pun pandai ambil ikut mak. Aduh ikan ni. Papa pun cantik naik lagi. Oh nak naik? Kakak cepat cantik. Kena lagi. Dia ikut, dia ikut, ikut, ikut. Hari main kau ni lah. Syami tunjuk ni Syami. Rekod video Syami.
Apa? Oh, tu pakar tunjuk tu. Tu pakar. Woi, power, power, power. Kau rekod, rekod, rekod. Tak apa, bakar kau tu. Okey, okey lah tu. Weh, jangan kalut, jangan kalut, jangan kalut, jangan kalut, kalut. Pam ya, pam ya, jangan kalut. Pam lah. Weh, besar ni, besar ni. Pergi, pergi, pergi. Stop, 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 stop. Wow! Skill on the way, dia nak hak. Wow! Wow, dia nak hak, wow. Wow. Bila nak main kat kami? Dia nak hak. Dabu, dabu lah, dabu lah. Laku, laku. Ah, tunjuk sini, tunjuk sini. Dengan mak, no. No, no, dia ada. Min, nak ambil gambar Min. Tim baru, manis tak habis. Min, ambil gambar, ambil gambar. Oh tu dia. Oh Pak ni bagi lesen. Bini kita nak pergi selalu pergi lekeh. Tak mahu balik tak apa. Terlepas. Ui, kesak lagi. Ui, takak ni. Ui, takak ni. Pergi kanan, pergi kanan ni. Oh, kasekut kali tali apa hang? Lepas, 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 lepas. Takut tali apa hang tu. Go, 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 go. Go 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 jangan lah. Kau kau jangan pergi kau tu jangan pergi. Balik musim baru tak tahu. Ketai bagi ketai bagi ketai. Ketai musim tahu kau apa? Balik musim. Kita merah merah. Merah merah merah. Ni berapa ni? Merah merah. Tak kira tu je. Sakut ba. Ada ada. Tengah ada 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 ada. Ada. Sat sat, api kasut, api kasut, api kasut, api kasut. Sat sat, sat sat, sat sat. Cangkuk, cangkuk kena poin. Lepas, lepas, lepas tali, lepas tali, lepas tali. Oh, yes. Oh, patah. Oh, belakang ni. Tapi besar. Sih. Alhamdulillah. Tali anak. Anak. Kelam eh? Haa. Dia pergi kot tu. Baik lah, 4 kilo, 2 kilo lebih ni asal ni. Ini. Allah muak, baik lah. Dah 2 ekor ni. Terbaik lah, take off Pak Syed. Ni masa tempak lah. Ha? Ha. Tak, kan? Macam tarik naik. Tak, tak. Belakang tu, belakang tu saat ni pang. Tak, memang. Nanti tak masa kita ada kawan tarik naik tau. Ha, yang mana kena buat lain? Belum letih. Yang mana tu ada mesin? Tali ya? Tali mesin. Alamak. Tali mesin kena buat lain? Okay, apa tiang? Alam saya nak buat lah ni.
Tak main sebab dia, dia makan. Aduh. Cut. Hai. Potong lah cepat. Ikan, ikan kecurutan. Ikan duri lah. Tak lah, potong. Belamor. Belamor ni dah kacau ni. Tak apa, ambil kira. Ya, set gelama. Dapat, kami rakah. Duri, nenek. Ikan ni duk makan ke semayang tu betul. Alah, sama lah. Labuh sampai api tak kaki tu. Keluar, bagi keluar lah. Sama lah. Sama lah. Tak putih. Ya, kencing buah kain cukup. Sek. Esik. Teo ni, teo. Teo berapa lima ni? Kita pula ada turun. Ha? Lega. Tiga. Oh, dia ikan. Weh, main sekat ni. Dia nak hak ni. Sekat lah dia nak. Cepat. Allah mak. Akan sikit ke sana. Oh, dia layak. Dia ikan dah ni. Masa makan dia ni yang kata hanggu. Cik Nah tak basuh yang kening tak? Kalau yang masai. Kau tak ada basuh lah. Ha? Gina. Macam mana ni? Baik kan? Ada. Tak kumpul dah. Kau. Laju. Pam. Kakak. Hei. Laju. Kenapa ni? Kira. Tengok apa. Tak kumpah dah. Ni? Aku abang break tu hang. Ya sama. Kedurian. Ambil tong tu. Tolong sat tong tepi hang. Tepi kaki. Ha tong tu. Oi ni cin.
Memang licin pun. Memang burik licin. Tanya Syami licin tak licin? Licin ni. Oh. Mana player tadi? Player. Oh ni je. Weh, aku duduk belakang lah. Weh, aku duduk belakang je kau. Dah. Dia akan mati. Kata menung. Betul-betul ya. Tak mau belah ni kak. Dia kau tengok sana tu. Pahala nak tukar mana? Dia hang buang ke tepi ni. Ah, dia lain tu. Mana jaga lagi, tak tarik lagi jaga mana. Okey. Okey. Tarik juga. Terima kasih. Nah, Nanti. Recording. Recording lagi. Alhamdulillah. Apa kau yang makan kan buat turun tu? Oh. Sebab tengah masih rekod. Tengah rekod. Apa kau? Kau cari apa? Oh, merah. Merah. Sam. Kapok kau? Hai ikan ni. Markunah. Markunah ni kau makan kai. Tujuh belah ekor. Alhamdulillah. Sekiranya kami petang ni. Ekor Pak Syim. Kita promosi Pak Syim sikit. Tak tahu yang akai patah tu lah.
Orang yang kaya patah tu lah. Mengais macam mana patah lah. Ya, ambil lah satu. Balui yang patah. Balui yang patah ni. Oh, dia. Jangan duk cerita kau orang yang patah.